bagiku hanya kesedihan yang menyelubungi hidup. Ayah dan juga ibuku telah pergi selamanya. Alhamdulillah Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك السنة وبك آمنا وعلى رزقك أفضل رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وأتم عزتنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Siapakah yang sedih menghulurkan simpati kepada nasibku ini agar dapat kurasa nikmati hari raya. Sungguhlah maha kaya Tuhan yang maha esa.
Alhamdulillah, syukur nikmat kepada Tuhan.